Hai guys, selamat datang ke Jadi Channel. Okay, pagi ni aku nak share dengan korang bagaimana cara kita nak tukar, nak edit alamat kita ataupun nak tambah alamat kita, nak tambah alamat orang lain dekat kita punya akaun TikTok Shop. Dekat kita punya akaun TikTok. Okay, so first korang buka korang punya TikTok account. Lepas tu korang pergi ke shop ni. Okay, pergi ke shop bawah ni. Okay, lepas tu korang nampak tak dekat atas ni ada order, free shipping kan, message. So korang scroll sampai ke address ni. Okay, then korang boleh add address ataupun korang edit tekan ni. So tekan edit dan masukkan maklumat korang lah, maklumat address, ataupun kalau nak tambah address korang tekan add address. Okay, so korang isi semua, lepas tu save lah, then settle. Okay, itu saja guys. Okay guys, itu saja aku nak share. Thank you for watching. Bye bye.